أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا وخير مما يجمعون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih merezekikan kita untuk berada pada 11 Ramadan 1440. Bermakna bila sebut saja 11 Ramadan ini, 1/3 Ramadan telah berjaya kita lalui. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, 10 hari yang telah berlalu ini telah kita manfaatkan sebaiknya. Seperti mana Allah memberi peluang kepada kita, maka kita kena manfaatkan segala peluang yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Baik, sidang bertuan sekalian, dalam siri Quran Al-Fajr pada hari ini, saya tertarik untuk berkongsi satu ayat daripada juzuk yang ke-11, iaitulah saya ambil petikan daripada surah Yunus ayat yang ke-57 dan 58. Terjemahan dari apa yang saya bacakan di awal tadi adalah ayat ke-57 berbunyi, wahai manusia, sesungguhnya telah datang kepadamu pengajaran, iaitu Al-Quranul Karim, daripada Tuhanmu, penyembuh bagi penyakit yang ada di dalam dada dan petunjuk serta rahmat bagi orang yang beriman. Ayat ke-58, katakanlah wahai Muhammad, dengan kurniaan Allah dan rahmatnya, iaitu Al-Quran, hendaklah mereka bergembira. Itu lebih baik daripada apa yang mereka kumpulkan. Baik, sidang bertuan sekalian, saya nak mulakan dengan ada beberapa fakta menarik tentang dua ayat ini. Dalam dua ayat ini saja, Allah Subhanahu wa taala menyebut ada 4 adjektif bagi Al-Quranul Karim. Iaitulah yang pertama, Al-Quran ini adalah bersifat mau'izah. Yang kedua adalah Al-Quran ini bersifat syifa'un. Yang ketiga, Al-Quran ini bersifat hudan. Dan yang keempat, Al-Quran ini bersifat rahmat. Baik, apakah maksud mau'izah? Kita nak pergi pada adjektif yang pertama yang Allah sebutkan pada ayat ke-57 ini. Apakah maksud mau'izah? Mau'izah ini, sidang betul sekalian, secara mudahnya, mau'izah ini bermaksud satu peringatan yang sampai pada hati, ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil a word that penetrate our heart. Satu kata-kata ataupun satu peringatan yang menembusi hati manusia. Baik, jadi Allah nak bagi tahu Al-Quran ini, bila mana kita dengar saja Al-Quran, bila mana kita baca saja Quran, Al-Quran ini akan bertindak sebagai mau'izah. Siapa saja yang membacanya dan mendengarnya, dia akan dapat mau'izah sampai dalam hatinya. Bermakna kata-kata ini akan menusuk ke dalam hatinya. Jadi untuk memahami apa yang ingin saya sampaikan melalui perkataan mau'izah ini, saya nak datangkan dengan satu analogi. Baik, katakanlah saya ambil pisau, lalu dengan pisau itu saya tusuk ke tangan saya. Lalu bila saya tusuk tangan saya, apakah yang akan berlaku, sidang betul sekalian? Pastinya saya akan rasa sakit, betul tak? Jadi sidang betul sekalian, bila mana sebut saja menusuk ataupun tertusuk, benda ini akan menatijahkan kesakitan. Lalu seperti mana hati, sidang betul sekalian, hati yang dah selesa melakukan kemaksiatan dan kemungkaran kepada Allah, lalu datang peringatan yang menusuk jiwa mereka, lalu peringatan itu telah menyebabkan dia nak berubah. Kadang-kadang perubahan ini menyebabkan kita rasa sakit. Sebab sometimes bila kita nak berubah, kadang-kadang ujian ataupun desakan dalaman untuk kita buat benda yang telah kita nak taubatkan itu, dia datang kembali. Jadi desakan yang berada kat dalaman itu terlalu kuat.
sehingga kita rasa sakit, kita rasa struggle. Jadi sidang penonton sekalian, tahu tak, Allah Azza wa Jal takkan biarkan kata-katanya sekadar menikam jiwa kita dan menusuk hati kita. Tetapi sidang penonton sekalian, sebab itulah ayat ini disambung. Lepas Allah sebut qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, Allah kata tadi kata-kata bersifat mau'izah sampai kata manusia, dia menusuk hati itu. Lalu Allah kata bukan sekadar tertusuk, maka datanglah adjektif kedua berkaitan dengan Al-Quran, iaitulah syifa'un lima fis sudur, penawar untuk dada manusia. Jadi sidang penonton sekalian, bukankah cantik lepas Allah kata ada satu kata-kata yang akan menusuk jiwa manusia, kemudian Allah datangkan adjektif kedua, iaitulah syifa, iaitu penawar. Baik, bukankah sidang penonton sekalian, bila kita sebut syifa ataupun penawar, penawar hanya sahaja akan relevan bila ada sakit, betul tak tuan-tuan sekalian? Kalau tidak ada sakit, macam mana kita nak gunakan penawar? Kita akan pergi farmasi untuk mencari penawar bila mana kita sakit. Tapi jarang manusia lakukan. Dia sahaja-saja nak pergi ke kedai nak beli penawar, tidak kan? Jadi sidang penonton sekalian, bila kita telah rasa sakit sebab kata-kata Allah tadi telah menusuk ke dalam hati kita, kita rasa kata-kata Allah ini, dan bila mana kita nak berubah sidang penonton sekalian, kita rasa sakit, kita rasa struggle untuk melakukan perubahan, lalu Allah kata Al-Quran juga dalam masa yang sama bertindak sebagai syifa. Lalu Allah temukan kesakitan, di sebalik kesakitan ada penyembuhnya. Baik, saya nak bagi contoh. Surah Al-Kawthar Allah turunkan kepada Nabi saat Nabi sedang bersedih kehilangan anak lelakinya, ditambah pula dengan pakciknya sendiri iaitu Abu Lahab meraihkan kematian anak lelaki Nabi Muhammad SAW. Tetapi sidang penonton sekalian, tahu tak ada surah yang turun pada Nabi Muhammad SAW selepas peristiwa kesedihan ini berlaku? Iaitulah surah ini, surah yang paling panjang sekali dalam Quran tu. Saya gurau je. Surah yang paling pendek dalam Quran iaitulah surah Al-Kawthar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Jadi Nabi sedang bersedih, lalu anda bayangkan ayat yang turun pada Nabi itu, sidang penonton sekalian, adalah untuk Nabi rasa gembira. Just imagine, anda sedang bersedih kehilangan orang yang anda sayang, tiba-tiba orang nak minta anda tersenyum. Mudahkah anda buat perkara tersebut? Pastinya sukar kan? Lebih kurang sama, Nabi sedang bersedih, lalu Allah berikan satu ayat untuk memberikan kegembiraan untuk Nabi. Ibaratnya macam nak suruh Nabi tersenyum. Betul sidang penonton sekalian, Nabi akan sami'na wa ata'na kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sidang penonton sekalian, kita pun tahu memang sukar untuk lakukan. So bila kita nak senyum pun mungkin pada zahirnya kita tersenyum, tetapi dalam hati Allah saja yang tahu macam mana sakitnya. Tetapi sidang penonton sekalian, bukankah saya katakan tadi Al-Quran bukan sekadar mau'izah? Dia datang kepada kita dan mungkin akan menimbulkan sedikit kesakitan sebab struggle untuk melakukan perubahan itu. Tetapi Allah sebut selepasnya wasyifa'ul lima fis sudur. Allah nak berikan penawar kepada hati manusia yang sedang sakit untuk melakukan perubahan ke arah kebaikan. Lalu bila hati sudah baik sidang penonton sekalian, Allah kata hati ini sudah bersedia untuk menerima adjektif nombor 3, iaitulah hudan, petunjuk. Baik sidang penonton sekalian, bila mana sebut petunjuk, ada satu fakta yang kita kena tahu adalah kita hidup dekat bumi ini Allah sebut untuk diuji. Allah sebut untuk diuji. Sebab itulah surah Al-Mulk yang seringkali kita baca pada malam hari. Allah sebut allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nak uji manusia untuk nak tengok ayyukum ahsanu amala, siapakah yang lebih baik amalnya. Jadi sidang penonton sekalian, Allah dah bagi tahu dah tujuan penciptaan kematian dan kehidupan ini untuk manusia ini diuji. So mudah kata sidang penonton sekalian, we are all in a test. Kita hidup kat dunia ni, kita berada dalam sebuah ujian. Lalu dalam sebuah ujian, saya nak tanya sidang penonton sekalian, kita ni bila mana kita nak jawab ujian tersebut, boleh tak kita nak minta jawapan? Tak kan? Sebab itulah Allah bagi tahu Quran ini bukan jawaban tetapi hudan. Kalau Allah kata
Jawaban bermakna every single problem yang kita lalui masa kita hadapi ujian ni, maka baca je Quran, Allah akan bagi jawapan. Tapi hakikatnya Quran bukan bagi jawapan, tapi Quran menawarkan petunjuk untuk jumpa jawapan. Sebab hakikatnya dalam dunia ni sekalipun sidang betul sekalian, kalau kita ambil peperiksaan, tak ada invigilator ataupun lecturer akan bagi jawapan kepada kita. Betul tak sidang betul sekalian? Jadi Allah Azza wa Jal dengan berbekalkan Quran yang Allah berikan pada hari ini, adjektif nombor 3, Allah nak berikan petunjuk supaya sidang betul sekalian kita boleh berjaya menghadapi ujian ini dengan baik dan kita pas dengan cemerlang sekali, insya-Allah. Mudah-mudahan akan diberikan ganjaran yang terbaik asbab kita menggunakan hidayah dan kita cemerlang dalam ujian telah Allah berikan kepada kita. Baik, dan adjektif nombor 4 yang Allah sebutkan dalam ayat yang saya bacakan sebentar tadi sidang betul sekalian adalah lepas kita merasakan Al-Quran telah menyentuh hati kita, dia menusuk jiwa kita, lalu kita rasa sakit bila mana kita nak lakukan perubahan ke arah lebih baik. Lalu Allah takdirkan Quran juga adjektif nombor 2-nya adalah syifa. Syifa hanya akan relevan bila mana adanya sakit. Dan bila mana hati sudah disembuhkan, maka hati ini telah bersedia untuk menerima petunjuk daripada Allah. Dia tak akan rakus minta dan mendesak Allah untuk memberikan jawapan dengan cepat, tapi dia bersabar membaca Al-Quran, mendapatkan petunjuk-petunjuk supaya dia dapat melalui ujian ini dengan tenang. Dan nombor 4 sidang betul sekalian, Allah nak bagi tahu segala-galanya adalah atas asbab rahmat Allah. Sebab itulah adjektif nombor 4 adalah rahmat. Maka sidang betul sekalian, kata-kata daripada Al-Quran yang telah menusuk ke dalam jiwa kita, ianya adalah rahmat daripada Allah. Sebab ada orang yang mendengar Al-Quran tapi tak rasa apa-apa ke hati dia. Maka saat Al-Quran berjaya menembusi hati anda, maka yang pertama kita kena ingat, itu adalah rahmat Allah. Yang kedua, saat kita sudah rasa sakit untuk melakukan perubahan tadi, datang penyembuhan daripada Allah, maka ianya adalah rahmat daripada Allah juga. Dan yang ketiga sidang betul sekalian, hati yang telah disembuhkan tadi telah bersedia untuk menerima hidayah daripada Allah Azza wa Jalla. Maka hudan juga sidang betul sekalian adalah rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu sidang betul sekalian, saya nak tutup siri Quran Al-Fajr pada hari ini dengan bertepatan dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ini, Ramadan bulan Quran. Maka inilah masa yang paling tepat untuk kita membina hubungan yang baik dengan Al-Quran Al-Karim. So biarlah Al-Quran ini kita mohon kepada Allah agar sentiasa menjadi mau'izah kepada hati kita. Lalu bila mana kita nak melakukan perubahan yang ke arah lebih baik dengan mau'izah telah menyentuh hati kita tadi, maka mungkin kita akan sesakit, maka kita mohon pada Allah agar Quran ini tetap menjadi penawar bagi diri kita. Seterusnya menjadikan hati kita sentiasa bersedia untuk menerima petunjuk daripada Allah untuk kita menjalani kehidupan ini yang penuh dengan ujian. Dan akhirnya senang sekalian, kita semakin sedar bahawasanya Allah tersangat sayang kepada kita dengan rahman-Nya. Baik, aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.